saya bawa sejarah saya sedikit. Saya bila mengikuti tarekat, awal tarekat saya ikuti adalah tarekat Muhammadiyah yang diasaskan oleh Syekh Suhaimi. Kemudian dihidupkan oleh anaknya Ustaz Taha Suhaimi. Dan ini munakibnya. Munakib ni saya simpan dari sejak tahun 69. Dan saya masuk tarekat ni, kemudian saya diijazahkan dan setiap ijazah kena bayar. Saya masuk pada masa itu, umur saya 16 tahun. Umur saya 16 tahun. Tarikhnya pada masa saya masuk tarekat ni 9 bulan 8 69. Ini kad sebagai kad ahli dan ini ijazah-ijazah di dalamnya. Ya, ijazah-ijazahnya ada berapa ijazah? Ada 2, 4, ada 5 ijazah. Setiap ijazah kena bayar, setiap bayat kena bayar. Ijazah bayat pertama saya kena bayar RM15 tahun 69, umur saya 16 tahun. Mak saya kasih saya pergi sekolah, 10 sen saja sebab jalan kaki sekolah saya dekat. 5 sen beli nasi lemak, 5 sen beli air ataupun beli makanan-makanan yang lain. Setelah saya jauh sikit sekolah di Al-Junaid, mak saya kasih saya 30 sen. 20 sen untuk tambang sebab 2 kali naik bas dan 10 sen untuk makan. Kemudian bila makan naik, maka dia kasihnya 40 sen. Bayangkan, tahun 69, 16 tahun, berapa umur saya? 16 tahun, saya menengah berapa? Begitu susah nak cari duit. Akhirnya saya kumpul duit belanja saya tak makan pergi sekolah jalan kaki. Ijazah RM16. Yang pertama. Yang kedua, RM45. RM45, subhanallah, nasi lemak 5 sen, air 5 sen. Macam sekarang, nasi lemak sampai ada RM5. Bayangkan. Jadi bila saya masuk tarekat ni, setiap malam Isnin, kita mesti baca berjanji. Kata Ustaz Taha Suhaimi, kalau tak baca berjanji, Nur Muhammad tak terpancar kepada kita. Jadi ditekankan. Jadi malam Isnin, malam Selasa itu kami baca berjanji. Sabtu, malam Ahad kami belajar apa? Belajar pencak silat. Makanya didaftarkan atas nama Perpensis Persatuan Pencak Silat Singapura. Dia punya alamat nombor 8, nombor 5, Ipoh Lane, Katong, Singapura 15. Kemudian tarekat ni, tarekat Muhammadiyah, bila yang dikatakan Syekhul Arkam ikut tarekat ni dah kemudian Syekh Ustaz Asy'ari ni dikembangkan maka dibuat sendiri. Dia keluar daripada Ustaz Taha, dia buat pertubuhan sendiri, yakni tarekat sendiri, maka jadilah Arkam, bukan tarekat Muhammadiyah. Tapi asasnya adalah tarekat Muhammadiyah, kemudian dikatakan Arkam. Al-Arkam adalah tarekat ni. Kerana kami semasa ikut tarekat ni, untuk dapat cahaya Nabi Muhammad, Nur Muhammad, supaya terpancar kat hati kita, kat muka kita, kita kena pergi Sungai Penchala. Di Sungai Penchala itu ada kuburnya Muhammad Suhaimi. Sebagusnya paling kurang 3 hari kita bermalam di kubur itu, berzikir, beribadah di situ, sembahyang tahajud dan sebagainya. Baiknya ditambah 7 hari, baiknya ditambah 40 hari dan seterusnya. Maka markas kesyirikan paling besar pada masa itu yang dilakukan oleh tarekat ini adalah di kubur Syekh Suhaimi. Saya dah bincang menjawab soalan yang lalu. Kuburi adalah satu kesyirikan. Makanya saya jelaskan kepada antum, Nur Muhammad ini macam-macam versinya. Jadi di kampung saya dulu, kampung Tengah Pecah, tapi dikenali dengan blok 1, Kampung Tengah Pecah. Ada seorang ustaz atau kiai, orang seberang tapi sudah jadi warga negara Singapura kalau saya, ini setiap tahun dibaca. Pada masa itu umur saya 16 tahun, saya dah ikut tarekat ni. Maka saya suka kerana ini ada cerita pasal Nur Muhammad. Di manakah kesyirikan-kesyirikan yang kita boleh lihat dalam cerita Nur Muhammad? Di manakah khurafat takhayul yang kita boleh lihat dalam cerita Nur Muhammad? Dalam buku ini terbukti. Saya baca depan kiai membaca. Oleh kerana saya sekolah Al-Junaid, saya boleh membaca Jawi, maka kalau dia penat, saya sambung. Tanya orang-orang yang duduk di Tukang Pecah, di kawasan blok 1. Mereka tahu ni semua. Jadi surau itu digunakan oleh mereka untuk aktiviti pertama maulid dan sebagainya. Subhanallah. Jadi apa yang saya katakan, wallah, saya katakan benar. Saya anggota yang berijazah. Anggota apa? Tarekat Muhammadiyah. Itu sebab saya katakan saya dulu mantan sufi. Bila saya duduk di Mekah, saya duduk dalam majlis masyaikh, setahun saja baru saya tahu bahawa tarekat ini penuh dengan kesyirikan. Kalau diminta bukti, insya-Allah tak ada masalah.